kurang kejap betul ke besok raya? Kak dia baru lepas solat maghrib ni, tiba-tiba suami cakap besok raya weh, last minute. Macam mana ni, rendang ketupat semua tak masak lagi weh, betul ke? Tolong confirmkan, tolong. Suasana kampung sekarang ni sangat panas. Ni ada orang, ini adalah budak sakit jantung. Dia macam raja untuk beberapa bulan ni tak buat apa-apa. Sangat-sangat panas. Dah dahsyat sekali. Tak tahu lah nak cakap, ya Allah. Budak-budak seronok lah. Dia orang tahu main ni. Dia orang bukan faham apa kan. Sekarang ni malam ke-27 Ramadan. Tapi budak-budak ni dah start main bunga api. Seronok tau. Semua hai, hai. Hai. Kak, selamat hari raya. Ya. Selamat. Abang nak pijak sipa je. Sipa abang bukan ni pun. Ini adalah Naim. Naim tengah buat apa? Ha? Buat apa? Bermain. Poso tak? Poso. Poso. Penuh? Penuh. Alhamdulillah. Ha, ni abang dia tengah main. Seronok tau budak-budak main bunga api. Nama dia adalah Amin. Amin. Amin malu. Amin? Amin malu ke? Ni kamera, kamera. Tak, nak malu. Inilah suasana kampung Kak Dia pada malam 27 Ramadan. Nah, meriah tau. Budak-budak ada memang sangat best eh. Kalau kampung tu tak ada budak-budak, tak berlangsung, tak meriah. Ha. Nanti Kak Dia akan bawa korang tu lalulah dekat sini ke. Tak tahu korang nampak ke tak. Kat sana ke? Ha, nanti eh, nanti. Not now. So adik yang sangat baik sedang melipat kain. Banyak je kan? Ada satu, ada dua bakul. Ni kain kita tadi. Kain kita tadi. Ha. Mana? Mariam, Aisyah. Eh, Mariam punya. Ni ayah kita. Ni ayah Kak Dia. Ya, hai. Hai lah. Oh, suruh hai je. Dia tempat masa kecil-kecil dulu kan Kak Dia. Naik basikal lalu kat sini. Seronok. Ha. Sini tengok. Seronok kawasan kampung. Ha, lain tau. Daripada bandar. Mana ada semua ni. Nan hadar. Dulu kan sini. Kalau raya haji. Kalau raya haji sini mesti ada lembu. Udah nampak tak apa muka dia orang? Ha, bawa je lah. Boleh fokus. Sebab FPV kan. Okay, kalau korang nak tengok. Kalau korang nak tengok kampung Kak Dia, nanti Kak nak buat kampung tua. C'est luna mezza mare, mamma mia mare d'are. Figlio mio accutterare, mamma mia pensaccia tu. Sette ogni abiscia olo, idde va, idde viene sempre pa' callare dal mano bene. Tahu tak, Kak Dia baru je habis solat. Lepas tu suami bagi tahu yang berita keluar esok raya. Kan sepatutnya hari Selasa. Ha, tapi dah diumumkan yang esok raya. Kau tahu tak, kita orang tak buat apa lagi. Rendang, ketupat. Ketupat adalah buat dia punya pulut tu sikit. Buat ketupat palas kan. Tapi lain tak buat. Bungkus tak, tapai tak buat lagi. Kata nak buat nasi minyak tak buat lagi. Ayam masak merah semua tak buat lagi. Kenapa jadi macam ni? Kenapa? Ya Allah, last minute. So malam ni tak tidur lah. Kena iron baju. Allah, tu akbar. Korang tengok eh, tak ready lagi. Dengan pakaian pun tak angkat lagi. Setakat lampu je lah yang dipasang. Jom kita tengok kat dapur. Tengah buat apa. Sekarang semua dah gelabah. Tengok dekat dapur. Tak ada kita terawih lah.
Semua tengah relax. Tak apa-apa perasaan esok raya. Last minute tak buat apa lagi. Tak adalah dah buat situ lah kan. Sini. Saya pun. Lauk pagi tak ada. Haa lah. Terkejut Ramadan mendengar kita dalam keadaan terkejut. Yalah betul ke ke? Bukan prank eh? Bukan eh? Betul. Oh. Tengok. Siapa berak? Tengok eh, tengok kuih raya. Kuih raya pun tak susun lagi. Ni. Dah almari ni tak susun lagi. Semua berada dalam ni lagi. Ha, cana? Cana? Ya betul. Ya betul. Ni. Papai pun tak isi lagi guys. Ya Allah, ya Allah, tolonglah tu. Tu dia punya daun. Tak buat lagi, tak buat lagi. Ha, macam mana? Eh, hati-hati. Jangan. Jatuh. Jangan angkat. Jom. Lepas tu, kita kena gosok baju. Tapi, masalahnya, tadah, ha, kenalah cari baju. Ya Allah, macam mana guys? 5 minutes later. Pasukan yang kat dia fresh, sekarang muka kak dia tengah breakout tau. Kak dia sebenarnya expect yang kalau Selasa ni raya, macam sempatlah muka aku ni nak sembuh. Sekali tiba-tiba besok raya, kau rasa aku kenalah raya dengan breakout ni. Ya Allah, tak ada mula nak raya besok. Boleh tak tunda hari Selasa? Stress weh. Kita lah bawa keluar semua ni. Lepas tu korang tahu tak, dekat Kelantan ni bapak panas gila. Dekat dia rasa macam besok raya kan, tak nak pakai baju raya. Kita pakai baju biasa je. Baju tidur macam tu. Sebab panas, terlalu panas lah dekat sini. Ha gitu. Baju raya kat dia warna apa korang tanya? Baju raya warna apa? Tak ada. Pagi-pagi buta tu aku bogel. Biar aku berjalan bogel. Biar aku bogel tengah-tengah jalan. Yo, geram lah kau nak cerita pasal raya ni lah. Aku bogel lah. Rahsia, kalau korang nak tahu, kena tengok lah esok Kak Dia tunjuk dekat korang warna apa. Sementara tu korang komen kat bawah, korang punya baju, warna apa kot lah kita sedondon gitu. Hai korang, selamat pagi, selamat hari raya. Tahun ni memang raya yang patut kita ingati sampai bila-bila tau. Sebab apa? Ha, korang pun tahu sendiri kan. Ha, gelabah ke main. Tiba-tiba mufti apa? Majlis Raja-Raja cakap Isnin raya. Kita orang pun semalam kelang kabut. Kadang tak sempat nak record apa yang kita orang buat semalam, tapi memang kelang kabut gila nak mampus. Tidur pun pukul berapa. Lepas tu cakap kata nak kita orang masak nasi minyak, ayam masak merah, gulai daging, dah macam-macam lagi. Ha. So sekarang ni diorang baru lepas solat raya. Lepas tu korang nak tahu tak, anak Kak Dia pula batuk. By the way, colour tahun ni cantik tak? Cantik tak puff? Ni sekarang kan fashion, semua orang pun nak pakai macam puff ala-ala Saloma gitu. Ha. Kalau korang nak tengok, jari Kak Dia tunjuk eh. Kejap, Kak Dia tunjuk anak Kak Dia dulu. Kita orang satu colour. Sekejap. Berdiri Aisyah. Cantik tak? Sama dengan Umi kan? Buat apa? Main buat apa? Ha? Main mecun? Berani eh? Main berani eh? Ma? Ma tu siapa? Okay. Ha, jom. Jom kita makan. Oh tu. Pak Long ni abang Kak Dia. Dia baru sampai tau semalam. Cepat abang.
ke? Ada lagi dalam bunga api Merdeka tu ada. Oh yang tu, itu malam lah cantik. Pote, Pote dah makan dah. Nampak. Okey, jom makan anak-anak. Jom. Hap. Ni Aisyah. Asak-asak batuk-batuk. Jom, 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 jom. Ni. Okay. Ha? Jom. Makan jom makan Itu baba dah tak ayam nak berpuas tu. Mana? Umi nak makan kat bawah. Ayam, ayam masak merah semalam last minute. Lepas tu ada ke? Ada apa? Gulai daging. Lepas tu semua last minute. Apa lagi? Ha, jomlah kita makan. Cepat cepat. Mela ni dua kilo. Tu dua. Lepas orang dulu. Dah dah sorry dua. Tak meja so. Ya. Tak meja. Mayam bagi kat Abang Amsyah tu gi. Ha. Ini nak betapa mahu.